Seorang lelaki warga asing terpaksa diarah turun daripada sebuah kapal terbang. Kejadian berpunca daripada tindakan lelaki tersebut yang dikatakan dengan sengaja menghisap rokok di dalam pesawat ketika kapal terbang hendak berlepas. Oleh kerana gagal mematuhi peraturan yang ditetapkan serta demi keselamatan dan keselesaan penumpang yang lain, maka lelaki tersebut akhirnya telah diarahkan turun serta merta sebelum kapal terbang tersebut dapat berlepas. আচ্ছা ভাই হচ্ছে একটু জায়গ প্লেনে ঢুকে সে স্মোক করছে তো স্মোক করার কারণে তার বিড়ি খাওয়ার কারণে এখন ওরে নেবে না প্লেন থেকে এখন চলছে কিন্তু প্লেন এখন দাইতে পারবে কোনো কারণ নেই খুবই রেস্ট্রিক্টেড তো জায়গ প্লেনে বসে বিড়ি খাইছে বিড়ি খাওয়ার শাস্তি দেখেন You got big bag? Luggage? I'm not going to be able to get a bag. I'm not going to be able to get a bag.